Hidup ini seperti typewriter. Kita diberikan sekeping kertas yang kosong, sekeping canvas kosong untuk menaik idea. Sekeping kertas yang batasnya 297 tinggi dan 210 lebar. Setiap pergerakan butang dan laras di bawah kawalan kita. Tiada fungsi automatik ataupun semi. Mahukan ruang, kau tekan space. Mahukan maju, kau tekan tab. Mahu istimewa, kau tekan semikolon. Dan mahu berhenti, kau tekan titik. Cantiknya typewriter, tiada ilusi untuk patah balik dan betulkan semula. Hanya X untuk padam dan terus ke depan. Seperti juga kehidupan, tiada ilusi untuk pulang ke masa lepas, hanya digantikan dengan memori yang baik-baik. Kesilapan yang dibuat pasti akan nampak. Everybody make mistakes. Everybody has those days. Jadi bagaimana kita mahu penuhkan kertas ini seperti hidup kita? Perkataan apa yang kita type? Bila kita berhenti?